dalam surah Hud ayat 18, Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada mereka, wa ammal ladina su'idu fa fil jannah khalidina fiha madamatis samawati wal ard illa ma syaa rabbuka ata'an ghaira majdzuz. Dan adapun orang-orang yang berbahagia itu, orang yang bahagia itu ialah mereka yang berada dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Mereka kekal dalam syurga, fiha madamatis samawati wal ard. Mereka kekal dalam syurga, yang mana syurga itu besarnya seluas langit dan bumi. Ya Allah, tak tahulah nak bayang macam mana tuan-tuan. Betullah hadis Nabi kata, yang tak pernah kamu tergambar, yang tak pernah kamu dengar, yang tak pernah terdetik dalam hati kamu. Ya. Illa masya'a rabbuka ata'an ghaira majdzuz. Mereka akan diberikan kurniaan, Allah Ta'ala akan penuhi hajat mereka itu dengan tidak putus-putus nikmat kebahagiaan yang Allah Ta'ala akan beri kepada kita.